Contoh yang paling baik adalah Indonesia. Betapa tegasnya diorang dengan prinsip rukun negara. Apabila saya mengetahui lebih tentang Pancasila ni, sungguh kagum saya dengan kepercayaan mereka atas Pancasila ini. Betapa pentingnya prinsip rukun negara ni, sebab kita rakyat Malaysia harus berlandaskan prinsip rukun negara ni seperti negara jiran-jiran kita. Contoh yang paling baik adalah Indonesia. Kami hidup berlandaskan Pancasila di Indonesia ini. Dia menerangkan pada saya, Pancasila is the way of life. Dan sebutkan di sekolah dihafal, ditahfizkan. Tapi saya kira generasi saya dan dari sini, hafal itu pun sudah tidak ada saya kira. Mungkin ramai kalau kita buat survey, kita tanya, mungkin dia pun tak tahu dah berapa 5 tu apa, yang itu pun dia orang dah gabra. So mungkin dari sini sebagai saya kira tokoh anak muda yang generasi yang baru, mungkin bagaimana sedari melihat rata-rata generasi yang berada di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok dan sebagainya tahu, sebelum kita cerita faham, tahu tentang wujudnya rukun negara ni. Okey, baik. Kembali kepada soal daripada saudara moderator. Memang zaman anak muda, zaman saya sendiri, masa saya berada di sekolah, memang sekarang di jurusan perubatan tahun ketiga, tapi ketika di sekolah rendah, memang rukun negara itu ada di belakang muka surat terakhir, buku aktiviti atau buku tulisan dan sebagainya. Tetapi seperti kata Prof. Ulung dan juga saudara Syarizan, tidak diamati. Kami setakat membaca sahaja. Ada juga yang membuat seperti tidak tahu apa wujudnya rukun negara ni. Kenapa dia ada kat belakang muka surat? Patutnya kosong je lah, kita boleh melukis. Itu pandangan anak muda. Kita tengok kat belakang di mana prinsip rukun negara itu ditulis, akan ada jata negara juga. Dan jata negara tu akan dilukis. Dia letak gambar api. Maksudnya yang sangat jelas adalah anak muda tidak tahu pentingnya prinsip rukun negara ni sebenarnya. Pada zaman, kalau saya sekarang berumur 23 tahun, baru je nak mula masuk ke zaman macam saudara Syarizan, dah 30 lebih. Jadi kalau saya dah nak masuk umur 30 tahun ni, saya sepatutnya tahu betapa pentingnya prinsip rukun negara ni, sebab kita rakyat Malaysia harus berlandaskan prinsip rukun negara ni seperti negara jiran-jiran kita. Contoh yang paling baik adalah Indonesia. Betapa tegasnya diorang dengan prinsip rukun negara. Prinsip diorang adalah Pancasila. Dan saya sebagai pelajar di Indonesia, apabila saya mengetahui lebih tentang Pancasila ni, sungguh kagum saya dengan kepercayaan mereka atas Pancasila ini. Memang rutin seharian mereka itu berlandaskan Pancasila tersebut. Dia bukan sekadar ungkapan sahaja seperti mana di Malaysia sekarang. Dan saya sebagai anak muda, saya mengharapkan kerajaan yang memerintah sekarang ataupun kemudian hari untuk menitik beratkan soal rukun negara ini dan memastikan setiap anak muda diajar untuk mengamati prinsip rukun negara ni, bukan sekadar diletak di belakang buku sekolah. Di Malaysia kita lebih meraihkan identiti itu dikekalkan, simply put. Kalau di Indonesia tu memang kalau kita berjumpa dengan orang yang beretnik Cina, tapi namanya nama Indonesia. Demikian juga dengan orang yang beretnik ataupun keturunan India. Tapi daripada pengalaman dari sini di sana, mereka juga generasi muda di sana juga di social media, Facebook dan semua media sosial ini, tapi dapat lihat seolah-olah ada satu trend yang mana mereka masih ada nilai nasionalisme, patriotisme yang tinggi, walaupun ribuan pulau, ribuan etnik yang berbeza bahasa. So mungkin apa perkara yang kita boleh belajar dan secara praktikal kita boleh terapkan dalam kalangan anak muda di Malaysia supaya kita boleh revive, menghidupkan balik semangat cintakan negara berasaskan rukun negara ini. Silakan. Okey, baik, terima kasih saudara moderator. Sebelum saya memberi jawapan pada soalan yang ditanyakan, saya ingin menceritakan sedikit tentang pengalaman saya sendiri berdepan dengan Pancasila Indonesia. So apabila saya masuk ke Fakultas Perubatan di Indonesia, Universitas Udayana Bali, saya harus menjalani proses orientasi. Saya rasa di semua universiti ada proses orientasi, tapi di Indonesia ni dia berbeza sedikit. Dan saya difahamkan di semua universiti di Indonesia juga seperti itu, di mana orientasi adalah selama 6 bulan. Tetapi bulan pertama itu adalah bulan yang kita fokus sepenuhnya
kepada orientasi. 5 bulan setelah itu adalah bersama dengan academic calendar. Jadi bulan pertama tu minggu kedua selama 7 hari kami pelajar perubatan diajar tentang Pancasila Indonesia. Kami pelajar perubatan, sepatutnya kita tidak harus belajar sebenarnya. Lagi-lagi saya bukan warga negara Indonesia, tetapi saya juga diajar meminta untuk menurut serta belajar Pancasila Indonesia. Apabila kami bertanya mengapa kami harus belajar Pancasila Indonesia, dikatakan kita di bawah satu rumpun. Bangsa serumpun itu penting. Kamu akan berada di sini bersama kami untuk 5 tahun dan setengah, belajar bersama-sama kami. Kamu kena tahu Pancasila Indonesia sebab kami hidup berlandaskan Pancasila di Indonesia ini. Ini tidak datang daripada mulut profesor ataupun doktor, tetapi daripada kawan saya sendiri, anak muda, dan usia dia baru 18 tahun ketika itu. Jadi saya tabik anak muda di Indonesia kerana mereka masih memegang soal Pancasila ini. Kalau saya tanya kepada kawan saya tersebut, Pancasila tu apa sebenarnya? Tell me briefly in few words. Dia menerangkan pada saya, Pancasila is the way of life. Itu je. That short. Jadi saya masih masa tu masih terkejut. Way of life. Kita di Malaysia sekadar di belakang kulit buku je, tapi ni is a way of life. Cuba kaitkan. Jadi dia bercerita bahawa masa kecil, dari belum lagi ke zaman sekolah lagi, masih dengan ibu bapa di rumah, mereka sudah diajar tentang Pancasila. Bukan sahaja apabila mereka masuk ke ruang pendidikan, di rumah juga sudah diterapkan nilai Pancasila ini. Pancasila, panca itu kalau dimaksudkan dalam bahasa Sanskrit, punch, 5. Sila. Jadi mereka mengatakan pada saya, Bapak Soekarno mendapat idea untuk menamakan Pancasila disebabkan mungkin mendapat idea daripada Nawal Nehru. Jadi dia mengatakan sebab kita bawah serumpun, idea-idea ni sangat penting daripada setiap negara. Tetapi saya bertanya kembali pada teman saya ni, kenapa Pancasila di Indonesia ni macam berluasa? Kenapa semua orang faham Pancasila, tetapi di sebaliknya di Malaysia ni tak? Kami tak tahu sebenarnya apa maksud prinsip rukun negara setiap 5 baris, padahal 5 baris je. Tapi kita tak tahu atas 5 baris tu sebenarnya ada lagi. Kita faham yang 5 baris tu je yang kita fokus. Pancasila pun sama, 5 baris juga. Tetapi mereka memahaminya dengan penuh dedikasi. Mereka mengatakan pada saya, cara promosi Pancasila itu yang penting, yang kita hilang di Malaysia pada zaman dahulu. Itu yang saya rasa. Mereka mengatakan pada saya, Bapak Soekarno menggunakan elemen agama ketika itu. Katanya pada orang ramai apabila melancarkan Pancasila ini, Bapak Soekarno berkata, saya berdoa kepada Tuhan dan saya mendapat mandat ini daripada Tuhan untuk memberitahu rakyat Indonesia mereka harus berlandaskan Pancasila. Pancasila adalah the way of life. Disebabkan pegangan agama yang kuat di Indonesia, kita tahu pegangan agama sangat kuat di Indonesia, beribu-ribuan masyarakat berpegang kuat pada agama itu. Disebabkan itu, mereka percaya Pancasila ini adalah sebahagian daripada mandat daripada Tuhan mereka sendiri. Saya rasa jika Malaysia juga mempromosikan, menguar-uarkan kepentingan rukun negara sejak dulu lagi, apabila dia mula dipromosikan, saya rasa kita akan lebih mengetahui tentang betapa pentingnya prinsip rukun negara ni. Tetapi saya juga tabik kepada kerajaan terdahulu dan juga kerajaan sekarang kerana terdapat beberapa inisiatif yang telah diwujudkan di bahagian sekolah seperti Kelab Rukun Negara dan Sekretariat Rukun Negara. Cuma yang tidak memberasakan ialah apa motifnya Kelab Rukun Negara ni? Sekretariat Rukun Negara, apa motifnya? Adalah sekadar mengisi markah kurikulum. Sebab setahu saya itulah punca, rasanya pelajar-pelajar, anak-anak muda untuk memasuki Kelab Rukun Negara. Mesti anak muda akan berkata, kalau saya masuk Kelab Rukun Negara tak payah buat apa-apa, relax, goyang kaki.
kita tak nak tu. Itu yang kita nak pecahkan sekarang. Kita nak bila kamu masuk ke kelab rukun negara, kamu harus mengamati rukun negara tu dan menyebarkan betapa pentingnya rukun negara ni kepada anak-anak muda yang lain. That is the way to spread it. Dan saya juga difahamkan bahawa pada pelancaran tahun ke-50 prinsip rukun negara, tempoh hari telah Menteri Perpaduan telah berkata ingin mewujudkan pendidikan rukun negara. Saya mengharapkan inisiatif ni mungkin akan dititik beratkan dan ianya merupakan inisiatif yang bagus. Mana yang baik kita puji, mana yang tidak baik kita anak muda akan bersuara. Jadi kami sebenarnya menunggu supaya pendidikan rukun negara ni akan diangkat. Dan kami ingin mengetahui apa lagi yang boleh kerajaan memberikan kepada anak muda untuk meningkatkan lagi kefahaman kami terhadap prinsip rukun negara ni. Jadi kami menunggu.